Jali, ikan jantan yang pemalu, di dalam sebuah sungai jernih di tengah hutan, hidup seekor ikan jantan kecil berwarna biru keperakan dan bersisik kilat. Jali sangat pemalu, terutama apabila berjumpa dengan ikan betina dari jenis yang sama. Setiap kali Lina, seekor ikan betina ceria, lalu di depan, Jali cepat bersembunyi di sebalik batu atau rumpai air. Mukanya jadi merah, siripnya menggigil. Kawan-kawan sungai selalu mengusik Jali dengan baik. "Jali, awak ni gagah dalam berenang, tapi lemah bila Lina datang." Jali hanya bisa tersenyum malu. Dia memang suka Lina. Rambutnya yang indah seperti teratai dan sisiknya yang berkilauan bagaikan intan. Namun, Jali terlalu pemalu untuk menyatakan perasaan. Takut ditolak, takut malu, takut tidak berani. Suatu hari, sungai menjadi keruh, air hujan turun dengan lebat. Aliran air deras menghanyutkan Lina ke arah pusaran air. Melihat itu, Jali panik. Tanpa fikir panjang, dia berenang laju ke arah Lina dan menyelamatkan Lina daripada terhanyut. Meskipun jantungnya berdebar hebat, Jali berhasil membawa Lina ke tepi sungai. Di desil melepas kejadian itu, Lina tersenyum dan berkata, "Awak berani juga ya, Jali?" Jali hanya tersenyum malu. Dia tidak menyangka dirinya akan berani menyelamatkan Lina. Sejak hari itu, Jali mula tidak malu lagi. Dia belajar bahawa keberanian tidak bermula dengan kekuatan, tetapi dengan niat untuk membantu dan menjadi diri sendiri. Hati yang tulus, perbuatan ikhlas, semuanya akan indah pada akhirnya. Kawan-kawan, sungguh hebat Jali. Ikan kecil yang pemalu dapat menyelamatkan ikan cantik Lina. Berani kerana Jali ikhlas membantu Lina. Jadikan ikhlas dalam dirimu seperti Jali. Semoga perkongsian ini dapat mengingatkan kita semua. Hatiku, semoga perkongsian ini dapat mengingatkan kita semua